Unboxing uh, iPad 11 Gen Chipset A16 iPad paling berbaloi sekali untuk student dan juga orang awam Harga order aku dapat jackpot weh Dalam video ni aku akan bagi tahu sekali kelebihan dan kekurangan iPad 11 Gen ni Ada ah, punya package berberat ni memang tebal Dapat okay, thank you card daripada Swish iPad 11 A16 256GB Wuih dapat brick guys Ha dalam kotak dia bagi sekali brick charger Dan juga kabel taksi tau Ha ni kalau nak charge iPhone pun boleh Beli iPhone 16 Pro Max yang dekat RM7,000 ni Dapat kabel type C je Ha beli iPad memang berbala lah Ni kat warranty ha, instruction Yang korang takkan baca pun Yang kami ni warna biru Ada satu kamera bulat kecil kat sini Yang berkilat ni Dan juga finishing dia matte Tapi bagi aku Dia tak satisfying sangat Macam scratch dekat iPhone 16 punya black panel dia masih gunakan teknologi touch ID ha tak macam iPhone lah pakai pakai face ID sahaja ni masih pakai jari Okey, kelebihan iPad 11 ni adalah dia murah weh daripada iPad, iPad yang sebelum ni time masa dia release tau Yang ni aku dapat harga jackpot RM1,762 sahaja So, hari lepas aku dah check dekat Twitter Shop Switch Untuk last stock warna silver 256GB juga Dapat RM1,690 sahaja ha. ha. Memang lagi murah weh dah lah dapat 256GB ha. Tapi aku ni still lagi murah lah Agak asai dah kata tak RM1,999 Tapi kalau korang nak beli juga, belilah time promo Sebab memang murah gila weh daripada iPad, iPad yang sebelum ni And performance dia memang baik gila weh untuk yang dia kerja yang biasa untuk macam orang, orang biasa macam aku ataupun student takkan nak pakai Canva nak tulis note nak edit video dekat CapCut memang dia boleh tapau sebab dia pakai chipset A16 sama macam iPhone 14 dan juga iPhone 14 Pro Max ha macam sebelum ni aku pernah pakai iPhone 12 Pro Max A14 still power weh boleh edit 4K 30fps tanpa sebarang lag dekat CapCut ha tapi kalau A16 ni kau bayangkan Ha, dia memang lagi power lah. Dia pakai display dekat retina sama macam iPad 10 and speaker dia stereo speaker atas dan bawah. Memang best gila untuk tengok movie, tengok anime ataupun K-drama. Kalau tidak aku terangi je nak beli Android tablet yang dalam harga lingkungan ni juga. Tapi lepas aku tengok review test sendiri dekat kedai, performance iPad ni memang tak dilawan lah. Ditambah pula aku dah start dengan ekosistem daripada Apple kapitalis ni yang harga mahal. Ha, tapi serius aku cakap performance dia memang berbaloi and worth it lah. Tu mudah lah kalau aku nak transfer dengan file, video semua ha, boleh pakai AirDrop sahaja sahaja Tapi kalau nak performance Kenapa buka iPad Pro Kenapa buka iPad Air Bagi aku untuk orang awam Dan juga student ni iPad Air, iPad Pro ni Memang terlalu overpower tau If nak buat 3D model rendering Nak buat editing Lightroom Yang berat banyak tu Sorting file yang beratus-ratus gig And gantikan iPad tu Sebagai laptop ha, Tu barulah berbaloi balik Beli iPad Air Dan juga iPad Pro Macam aku dah ada sendiri laptop Dah ada sendiri PC ha, Buat apa lagi aku perlukan Benda-benda yang tu Buat rendering yang teruk-teruk ni Sedangkan aku boleh guna je PC dan juga laptop aku Tapi kalau korang nak buat semua benda tu ha, Barulah berbaloi beli iPad Pro Atau pun iPad Air. iPad 11 ni ha, memang dikategorikan sebagai iPad ekonomi lah sebab harga dia memang murah dan berbaloi. Kurang iPad 11 ni dia tak ada Apple Intelligent tau macam iPhone 16 Pro Max ni. Bayangkan release selepas iPhone 16 tapi tak ada Apple Intelligent. Tapi aku tak kisah pun sebab Apple Intelligent ni aku just guna untuk remove object kalau dekat iPhone 16 ni lah. So aku tak asal keperluan untuk ada Apple Intelligent pun dekat iPad aku ni. And fasa-fasa Apple Intelligent yang lain pun aku tak asal orang awam ataupun student-student akan pakai. And last sekali kekurangan iPad 11 ni dia tak boleh connect dengan Apple Pencil. Pencil Pro Dia hanya boleh pakai Apple Pencil yang biasa tu sahaja Tapi kita sebagai orang yang nak berjimat Dah beli iPad ekonomi Takkan nak beli pencil mahal-mahal kan Mestilah nak pakai yang Sepati party ni, Macam Ugreen Gojo yang bawah RM100 je. Bayangkan Apple Pencil Pro tu harga dia RM400 lebih tau. Ha, kalau pensel biasa pun dekat RM300 lebih. Better beli third party je weh. Setakat nak buat nota, nak buat editing biasa-biasa tu. Just pakai third party and iPad ekonomi ni saja. And lepas tengok banyak gila review, aku yakin iPad 11 ni ha, memang cukup power berbaloi sangat untuk korang beli. Bagi aku ni adalah hasil upgrade dah sebab sebelum ni aku just pakai peranti siswa je. Tapi kalau korang minat juga nak tengok review-review barang-barang iPad 11 ni ha, korang boleh follow aku. Nanti aku akan review casing dan juga third party pensel untuk iPad ni